pengurusi penduduk di Taman Medan Jaya. Okey, cuma nak bagi tahu je lah yang apa dewan tu dia punya simen tak apa-apa sempurna lah kan. Lepas tu ada kebocoran sikit. Itu je lah masalah dia. Yang Mana Yasin, jadi pengurusi JKP Medan Jaya, dan saya buka tempat dia yang memang hari ini datang sebagai kebetulan untuk tengok tapak yang disumbangan di kawasan Medan Jaya. Alhamdulillah setakat ini kejayaan Medan Jaya teruja di Taman Medan Jaya ini amat besar ditabuhkan. Saya selaku Taman Kursi JKP, penduduk ini ucap-ucapkan yang berhormat, terima kasihlah segala yang apa yang perubahan yang dibantu ini amat dibanggakan penduduk di sini. Saya telah pun memulakan tugasan di kawasan parlimen saya selepas beberapa bulan yang lepas ya, kerana kecederaan jadi cuti. Dan semalam saya telah pun turun bersama-sama dengan pengulu dan juga ketua-ketua kampung dengan pengurusi-pengurusi jawatankuasa penduduk dan sebagainya, termasuk pemimpin-pemimpin di peringkat tempatan, untuk kita melihat dan memantau projek-projek pembangunan yang sedang dilaksanakan di peringkat parlimen. Dan sepanjang lawatan semalam kita telah pun berjalan dan memantau projek, melihat kepada kualiti pembinaan dan juga mendengar suara-suara daripada masyarakat tempatan berkaitan dengan penambahan kemudahan yang kita sediakan di kawasan penempatan mereka. Dan semalam saya telah pun melawat 6 projek yang melibatkan peruntukan sebanyak RM810,000 yang telah pun diturunkan daripada peringkat kerajaan pusat kepada masyarakat dalam kawasan Parlimen Tenggara. Dan pada pagi tadi kita juga telah memulakan lawatan memantau projek yang telah dilaksanakan di Dewan Raya Felda Linggiu, dan melihat kepada keperluan-keperluan lain yang perlu kita bereskan. Dan kemudian saya telah bergerak tadi ke kampung orang asli Kempas Menang untuk kita lihat gelanggang futsal yang telah kita naik taraf, balai raya dan sebagainya.